Dah selesai ke ni? Belum. Nak standby ni? Okey, ni kita nak standby dah. Ya. Okey. Di mana? Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah dah berjaya dah. Alhamdulillah ya. Kita dah dapat live setelah tadi kita ada sedikit gangguan. Saya mohon maaf pada yang telah mengikuti sesi live yang terdahulu tadi. Saya mohon maaf ada sedikit gangguan di peringkat teknikal tadi. Jadi apapun saya harapkan kita dapat meneruskanlah perkongsian ni dan kita harapkan daripada Edu Explore mengucapkan selamat datang kepada semua likers dan postgraduate yang baru like kita punya page. Page ni memang baru saja kita buat pada minggu lepas khusus untuk segmen baru di bawah Significant Technologies Training. Kita ada menawarkan banyak training sebelum ni, tapi sebelum ni pengkhususan kita banyak kepada bidang fiber optik dan juga technologies. Dan ini insya-Allah kita akan selepas ini kita banyak akan mengkhususkan tentang latihan-latihan untuk postgraduate student. Kita akan berikan penekanan kepada research, writing dan pelbagai skill khusus untuk postgraduate insya-Allah. Terima kasih banyak pada semua yang bersama-sama dengan kita yang sekarang alhamdulillah kita berada di slot sembang postgraduate kan. Sembang postgraduate ni kita buat adalah khusus untuk perkongsian ilmuwan-ilmuwan di seluruh Malaysia yang kita akan buat jemputan setiap minggu bersama-sama dengan kita berkongsi dengan kita pengalaman mereka dalam pengajian PhD masing-masing insya-Allah. Menariknya alhamdulillah hari ni kita rasa sangat berbesar hati menerima perkongsian daripada seorang ilmuwan daripada Universiti Putra Malaysia iaitu Dr. Afendi Dr. Ya. Dr. Afendi Yaakob. Dr. IR Afendi Yaakob merupakan pensyarah ataupun senior lecturer di Jabatan Kejuruteraan Proses dan Makanan. Betul tak saya sebut jabatan doktor tadi? Yes, betul. Jabatan Kejuruteraan Proses dan Makanan, betul. Proses dan makanan. Menarik tu doktor. Proses dan makanan. Okey. Jadi sebagai permulaannya doktor ya. Sebagai permulaannya kita nak kenalan dulu lah dengan doktor. Doktor dah berapa lama di UPM dan bagaimana khusus tentang doktor ceritakan terus tentang latar belakang PhD doktor. Silakan doktor. Okay, terima kasih Puan di atas aluan. So terima kasih kepada SIGTECH Edu Explore di atas kita kata platform for sharing basis ni. Saya Effendi, pensyarah kanan di Jabatan Kejuruteraan Proses dan Makanan UPM, alumni Tegah di UPM since matric, undergrad, postgrad masters, postgrad PhD semua di UPM. Tidak berkesempatan untuk sambung belajar di luar, tetapi saya ada banyak kita kata attachment program di luar lah. Dan baru-baru ni saya baru balik daripada UK dan France untuk program under Newton Fund bulan Februari sampai bulan Mac. Okay, so berkaitan dengan PhD, apa yang saya boleh kita kata sharing berkaitan dengan pengalaman saya semasa belajar di UPM mungkin agak berbeza banding dengan postgraduate yang lain sebab saya adalah staff UPM sebelum saya join PhD punya route. Okay, saya adalah jurutera J41 di Pejabat Pembangunan dan Pengurusan Aset. Dan pada ketika itu saya telah pun berkhidmat di UPM selama 9 tahun sebelum saya masuk PhD lah. Dan saya 9 tahun dan saya register PhD saya bulan 12 2010. Bulan 1 2010 saya berjaya defend untuk PE lah, Professional Engineer saya.
So memang tahun 2010 tu tahun kegemilangan jugalah nak dikatakan. Sebab Januari saya pass PE exam dan saya rasa bulan Jun kot lepas interview untuk dapat scholarship UPM. Pada ketika itu scholarship untuk PNP kan, pegawai PNP di UPM agak, kita kata kuotanya agak kuota dan juga dia punya syarat-syarat agak longgar, sebab pada ketika itu UPM dia concentrate untuk tutors punya scheme memang sangat-sangat kita kata terhad dan mereka kena compete among each other lah. Tapi untuk PNP pada ketika saya apply tu dia tak ramai yang memohon, dan bidang saya tu ketika itu memang agak hot lah, bidang tenaga hijau. So waktu saya apply tu agak mudah lah untuk saya lepas di peringkat mendapatkan funding daripada UPM. So saya bonded dengan UPM selama 7 tahun lah, since saya graduate 2014. Sekarang ni masih lagi bonded lah dengan UPM. Apa yang membezakan saya adalah saya masuk PhD tu dengan zero knowledge on journal publication. Sebab saya ambil master saya pada ketika itu adalah masters by course, memang sangat kita kata kurang lah dari segi publication. Dan bila saya masuk alam PhD memang zero lah pada ketika itu untuk publication. Dan ketika itu UPM baru nak start off untuk highlightkan keperluan waktu tu belum ada impact lagi just Scopus. Peringkat saya waktu tu hanyalah Scopus. Q1, Q2, Q4, Q3, Q4 tu waktu tu belum lagi gempak lah. Waktu zaman 2011 lah. Jadi bila saya masuk kosong tu, persediaan saya adalah kerana saya attach dengan Pejabat Pembangunan di UPM, saya ada akses dengan konsultan, perunding arkitek, kita ada akses dengan pihak-pihak swasta yang ingin bawa masuk teknologi ke UPM. Dan pada ketika itu saya ada berbincang dengan mentor, ada berbincang dengan pengarah pembangunan untuk bantu macam mana saya nak upgrade dari segi akademik saya ni. Dan saya dapat full support from pembangunan dan semua rakan-rakan lah. Apa yang saya buat pada ketika itu adalah ada satu company daripada China dan Taiwan. Ada 2 company lah, China dengan Taiwan. Pada ketika itu mereka telah menghantar proposal di peringkat pengurusan UPM untuk buat kita kata sebagai pilot project untuk solar PV system. Dan pihak pengurusan UPM telah serahkan projek kepada pembangunan untuk analyse dan untuk projek tengok apa tadi, Doktor? kesesuaian di UPM. Projek dia berkaitan dengan sistem turbine dan sistem solar. Dan sistem solar PV system. Dan ketika itu saya ambil peluang lah untuk join this team untuk study the system. Waktu tu saya masih lagi dengan pembangunan lah. Waktu tu saya rasa sekitar awal 2010. Waktu tu dua company ni dah approach pembangunan lah. Dan pada ketika itu saya ambil kesempatan untuk go deep in the system. Saya belajar the system lah. Sebab beza bila kita belajar daripada journals dengan kita belajar daripada real system tu memang sangat berbeza. Macam mana installation, macam mana dia get the data, sebagainya. Bila kita go focus on papers atau publication, kita boleh tahu the outcome, tetapi how does the data the collect, macam mana dia set up the system tu agak susah lah kita nak tahu. Berbanding dengan kita tengok benda tu dipasang depan mata dan sistem install and then upload and also transfer the data. So waktu saya dulu, bila sistem terpasang, kita monitor through online. Waktu tu memang antara teknologi terawal online monitoring system lah, 2011. So pada ketika itu saya berpeluang untuk mengetahui lebih dalam lah berkaitan dengan sistem, dan saya juga dijemput pergi ke China untuk belajar sistem. So alhamdulillah pada ketika itu awal-awal saya masuk PhD itu saya walaupun tidak ada pengalaman dan pengetahuan yang dan juga kemahiran yang kita kata mencukupi untuk publication, tapi saya ambil another part which is saya study at a rate yang betul punya lah. Sebab background saya is technical. Saya dah berkhidmat dengan pembangunan 7 tahun lebih. So saya gunakan kesempatan yang ada itu untuk mendalami sistem secara real life system. Okay, so pada saya ketika itu walaupun ada banyak kelompongan
dari segi macam mana nak buat review paper, macam mana nak baca jurnal. Pada ketika itu yang bila dah masuk belajar, memang supervisor akan bagi link tu, kita kata berpuluh-puluh jurnal lah untuk kita narrow down ikut skop kita. Tapi bila nak baca jurnal tu, mula-mula baca memang first abstract dah tertidur lah. So itu belum lagi yang jurnal yang memang detail. Betul. Memang sangat mencabarlah kalau kita tak tahu apa yang kita baca. Sebab bila kita masuk PhD ni, dia sangat wide. Dia punya skop tu sangat besar. Apabila kita lagi-lagi bila Malaysia ni kita pada 2011 tu kita baru nak set up SEDA. SEDA is Sustainable Energy Development Authority. Waktu tu Malaysia baru nak start off untuk akta-akta berkaitan tenaga hijau. Memang sangat-sangat baru untuk penyelidik di Malaysia juga. Jadi tetapi bidang ni diberikan tumpuan sebab dia ada impact dari segi carbon emission, dari segi tenaga, dari segi ekonomi dan sebagainya. So dia memang government bagi full support dan juga narrow down this sector. Okay. So pada ketika itu saya banyak habiskan masa di site. Setahun lebih saya banyak habiskan tengok installation, macam dia dapat data. And then saya cuba untuk buat beberapa buat satu kita kata conference proceeding menggunakan data yang ada. Memang banyaklah lackings dan juga banyak comments, tapi saya start off dengan a real data yang kita collect from site. Saya tak buat review paper sebab waktu tu memang saya dari segi journal writing memang sangat lemah lah. Okay, so tapi kelebihannya apabila kita buat di dalam negara, beza tau. Kalau compare dengan students yang buat di luar negara kan, diorang chip in the system kat sana tau. So maksudnya diorang kena adapt. So perlu banyak masa. Tapi kalau buat di Malaysia, sebab Malaysia ni kita baru nak bergerak towards the technology, kita baru nak bergerak. Jadi kelebihannya adalah most likely publication tu boleh accepted sebab kita base kepada negara yang baru nak start off dengan sistem. Berbanding dengan kalau kita pergi UK, nak publish di UK sangat susah sebab the teknologi dah kira mature teknologi, orang dah banyak apply. Kalau you pergi Jerman waktu 2011, kalau kita pergi ke Jerman, pergi ke UK, most of the kita kata residential area dah pasang dah solar PV system ni. Dan diorang pun dah monitor through online system. So in terms of teknologi, Malaysia pada ketika itu saya rasa kalau compare to Jerman mungkin dah 15 years back. Kalau compare to Japan mungkin dah 10 years back. Kita dah ke belakang lah. Maksudnya orang lain semua dah ke depan, kita baru nak start off. So kelebihannya bila kita buat research di dalam negara pada ketika itu adalah lebih mudah sebab kita baru nak kita kata bertatih dari segi teknologi. So kelebihannya pada saya dan it is a proven record. Saya dapat publish 4 Q1 paper. Saya dapat publish 4 Q1 paper waktu 2013-2014. Sebab teknologi ni dia bila kita apply and then kita adopt dengan kita kata current condition, dia banyak benda yang kita boleh publish lah. Dan maksudnya kekurangan tu menjadi kelebihan pula. Betul. Kekurangan tempat kita ni menjadi suatu kita kata satu novelty kepada orang sebab bila negara maju dia sebenarnya kan bila publication ni dia ada trick and kita kata skills lah. Walaupun paper kita impact besar tapi when it comes to publication ataupun journal impacts, dia akan tengok who's the reader, siapa yang membaca jurnal tu. Kalau kita publish benda yang ada di UK, so dia orang akan tengok surrounding ni memang dah ada teknologi dah well versed in terms of that technology. So apa impact dia? So most likely dia akan cari apa lagi yang lebih. Tetapi bila kita pasang sistem di Malaysia dan benda itu baru di Malaysia in terms of dia punya impact kepada environment, in terms impact kepada the soil, impact kepada dissipated heat dan sebagainya. So benda-benda baru dalam kondisi yang baru, benda tu adalah satu impact yang besar dan coverage sangat besar. That's why most likely apabila kita apply benda yang baru di tempat yang baru, memang high possibility lah untuk publication. So saya experience that dan benda tu proven in terms of publication dan saya dapat award the first golden award dekat UPM sebab saya dapat 4 Q1 paper, first award yang UPM tawarkan pada postgrad. So saya pada ketika itu memang saya rasa perjalanan PhD saya ni agak terkawal dan agak kita kata the flow
smooth, Smooth. kita kata smooth. Oh, Sebab alhamdulillah. sebab pada saya bila saya dah ada bila saya ada satu sistem yang saya kawal, dan sistem saya tengok install, dan sistem tu saya tengok apa dia punya kelebihan, kekurangan, advantage sebagainya, dan impact. The impact tu saya dapat buktikan. Pada ketika itu saya rasa agak mudah in terms of result. Tapi in terms of publication, dia ada skills of writing. Yang itu memang kena develop lah. Kena ada tools macam yang tadi Aido explore maklumkan, di SciTech pun ada prepare some tools untuk publication. So each and every tools memang ada advantages dia. Pada zaman saya dulu, SciTech belum ada develop this kind of tools sebab Prof waktu tu belum start, arwah Prof belum start lagi. Tapi waktu tu Mendeley dah start masuk, kemudian ada few kita kata tools yang boleh support in terms of database. Nak buat publication kena ada referencing, database sebagainya. So saya gunakan this available tool untuk bantu dari segi publication lah. So pada saya agak berbeza berbanding dengan kita kata PhD holder yang lain, sebab saya datang dari background technical. Saya datang dari background technical. Kalau ikut layman perspektif memang agak sukar sebab saya dah spend banyak masa saya on technical side. Saya tak banyak spend on publication ataupun reading journal sebagainya. Tetapi sebenarnya apabila kita gunakan kelebihan kita tu dalam aspek yang lain. Macam saya ada technical experience tu, and then saya ada linkages. Saya ada linkages. Sebenarnya bila nak buat masa saya start off dulu tu, saya kena rajin mulut manis lah, kena berjumpa dengan pihak-pihak tertentu ni untuk minta bantuan. Jangan kita malu ataupun jangan kita rasa kita hebat ataupun jangan kita rasa kita dah tahu. Kita anggap pada waktu tu sama apa yang saya cakap ni. Saya zero, saya jumpa orang saya kata saya zero knowledge dalam jurnal. Saya kata saya zero, saya tak ada apa-apa. Pernah sekali tu saya pergi kepada seorang senior, kita kata orang yang memang expert dari segi publication lah. Dia punya Q1 paper tu memang hebat lah. Saya jumpa dia, saya buat appointment, dia kata saya nak minta dia tolong tengokkan, editkan saya punya first draft ni kan, paper publication. Memang kena maki lah, kata ini rubbish lah, buang tong sampah lah apalah. Tapi saya datang kepada orang ini dengan niat untuk belajar. Sebab saya memang kata saya zero knowledge, saya cuba dulu. Tapi bila dia dah maki-maki tu, dia dah kutuk-kutuk tu, lepas tu dia tolong lah. Kena buat ni, revise. Waktu tu belum ada proofreading sebagainya services ni. Kita kena jumpa one to one. Sekarang ni ada banyaklah proofreading untuk ni. So pada saya, bila kita dalam PhD punya level ni, kita dalam proses belajar, masih belajar. Sekarang pun masih belajar lagi, Betul. Dan juga satu kelebihan lagi adalah satu lagi saya kata perkara yang membantu adalah disebabkan saya cuti belajar kan, saya full funded daripada government dan cuti belajar. Saya letakkan niat bahawa saya ni diberikan gaji, diberikan allowance untuk belajar. Sampai kalau amanah tu bukan lapan tapi amanah tu. So amanah tu saya kerap kali saya ingatkan dalam minda, dalam hati. Kalau saya stay 3-4 pagi biasa, memang normal life untuk PhD. Walaupun saya dah berkahwin waktu tu, ada 3 anak, memang pengorbanan keluarga tu tinggilah, pengorbanan keluarga. Kena bertabah lah. Keluar pagi balik pagi. Keluar pagi balik pagi. Kena. Sebab kita especially bila publication kan, waktu tu kita kena ikut time dia orang bila hantar kepada editor sebagainya tu. So kena pasang niat yang betul. Memang kena niat yang betul. Especially orang yang funded lah. Especially yang funded ni, kita dibayar untuk belajar. So kita kena belajar. Itu yang saya pegang betul-betul. Apa-apa pun saya buat, kalau terpesong sikit pun saya kata saya ni dibayar untuk belajar, saya kena belajar lah. Dan bila benda tu kita betul-betul letak dalam niat kita, insya-Allah Allah akan bantulah. Dan satu perkara lagi, Allah katakan apabila kita membantu agama Allah ini, Allah akan bantu kita. Betul. Kita pegang juga perkara tu, dan terbukti juga apabila kita involve dengan masjid. Saya bendahari masjid, saya sudah 4 tahun. Dua kali lantikan, 4 tahun lah. 2 kali lantikan. Waktu tu
saya masih lagi belajar lah. Maksudnya untuk kemasyarakatan pun Dr. Etik Kena ada, kena ada. Hmm. Join pasti, join sebagainya tu. So pada saya apabila kita spend masa untuk perkara-perkara yang memang luar daripada bidang PhD ni, kalau ikut general logic kita kata apa kaitan Tak cukup masa rasa macam tak cukup masa buat, dah lah buang masa, dah lah kita spend masa untuk perkara-perkara. Saya kena buat account kan, masjid kena buat account kan. Kena spend masa, kena check receipt berbagai yang ni perlukan fokus. Tetapi kita kena yakin dalam agama Islam kita Allah dah janji kan. Saya tak tahulah dia punya verse tu saya tak pasti, tapi Allah kata kalau kita ni bantu agama Allah, Allah akan bantu kita. Dalam keadaan yang kita tahu. Sebagai contoh tadilah publication tu, ada kawan-kawan saya dia dah buat research, dia dah submit papers, Januari, the following January baru dapat kena reject. Bayangkanlah 1 year je kena tunggu untuk dapat reject, bukannya dapat minor ke apa benda ke, dapat reject. So dalam PhD ni dia sangat-sangat berisiko. Sangat-sangat berisiko sebab at any time apa yang kita buat tu orang lain boleh buat. Betul. Selagi kita tak publish. Sebab doktor dalam bidang teknologi kan, dia lagi mencabar lagi mencabar sebab time runs very fast. Kalau masuk ICT lagilah. Kalau betul. Saya tu mungkin kedek-kedek, tapi bila ICT lagilah macam belut dia laginya. So bab teknologi pun satu hal lah. Sebab bila kita dalam PhD, kalau kita tak publish cepat, kita tak secure idea ataupun novelty untuk hasil kita tu, at any time orang boleh guna balik. Sebab kita tak tahu UKM buat apa, UM buat apa, UTM buat apa, mungkin hampir sama. So kita itu tak tahu, tak campur lagi Indonesia dengan Asian lagi, dengan satu dunia. Sebab kita kena buktikan apa yang kita buat tu satu-satunya yang ada di dalam yang baru, yang penemuan terbaru. Yang baru. Itulah risikonya. Kalau benda tu hampir sama, most likely editors, reviewers akan kata dah ada. Saya banyak kalilah saya yang involved, yang bila kita buat perkara ni, bila senang je nak check. Sangat senang nak check. Google ada kan? Kita just Google je. Dapat the right keyword, kita tahu benda ni dah ada orang buat ke tak ada orang buat. That's why dalam PhD punya journey sangat penting untuk publish. Sangat penting untuk publish papers. Dan juga kita tidak boleh bergantung harap sangat kepada supervisor. Sebab waktu sama saya, supervisor saya Dr. Hashim, dia ada pegang banyak post sebagai teman dekan, sebagai center, ada few post yang dia pegang. Dan dia memang meeting banyak sebab dia management level. So pada ketika itu kita kena keep on respecting him as supervisor, dan kita kena keep on respecting him as position holder. Dia pegang position di UPM. So apa kita kena sentiasa update lah, dan juga kita kena keep a positive relationship dengan supervisor. Sangat penting. Sebab kadang-kadang supervisor punya kadang-kadang kita pun tak tahu dia doa kita kan. Dia pun doa kita pun supaya mudah baca jurnal ke apa benda kan. So sangat penting untuk kita keep on a positive relationship dengan supervisor. Sebab saya dapat lihat banyak jugalah some issues antara postgrad dengan supervisor. Sebab dia tak cuba nak faham, dia cuba untuk terlalu dependent on. Sebab PhD kan, you tak boleh bergantung harap tau. PhD is actually an independent journey. Independent tau. You kena sampai orang-orang. Supervisor hanya guide saja, as a guidance saja. Maybe it is kita kata a right path, maybe it is not suitable dengan you. Tapi you are the one who will choose that journey. You bukan minta your supervisor choose for you, tak ada, salah. So that is why saya rasa the positive kita kata relationship between supervisor dengan postgrad sangat-sangat penting lah. You should develop that. That's why kita tengok banyak yang orang luar kan, Iran lah apa benda ni kan, dia datang bagi makan lah sebab dia orang nak create that positive punya mood. Punya mood. Saya tengok macam Malaysian tak banyak yang this kind of attitude lah. So banyak yang orang luar ni yang dia appreciate the supervisor lah. Okay, so pada saya itulah some of kita kata perkongsian. Kalau nak cerita on publication, ada few session, ada lagi lah. Saya rasa on publication per se kena ada the skills, sharing of the skills tu. Tapi untuk PhD ni saya rasa itulah yang dapat saya kongsikan.
dan saya rasa apa yang saya lalui ni agak unik berbanding dengan a normal PhD punya kita kata candidate, sebab saya masuk on the technical side and then baru masuk on the research side. Dan tapi alhamdulillah saya survive dan saya acknowledge, saya being acknowledged dalam kerja-kerja saya semasa saya berada dalam PhD. So alhamdulillah. Saya habiskan PhD saya 3 tahun setengah. 3 tahun setengah. Okey, 3 tahun setengah ya doktor. Tahniah. 3 tahun setengah. Saya rasa banyak perkara-perkara yang rasa impress bila doktor terangkan tadi, especially pengalaman-pengalaman unik doktor lah. Maksudnya daripada awal tu doktor dapat kelebihan dari sudut bidang tu yang baru. Kemudian kerendahan hati doktor, nak minta tolong dengan orang-orang yang lain kan. Tu rendahkan hati. Tak ada rendah sangat. Dia sebenarnya tak rendah, cuma dia kena paksa lah. Kena paksa. Betul. Bersedia. Dia sometimes kan bersedia untuk belajar. Betul satu hal lah sebab saya rasa kita semua ada ego masing-masing. Memang ada ego. Memang ada ego. Cumanya bila saya rasa seseorang itu ada benefit, ada manfaat yang boleh saya grab ataupun saya boleh chip in, saya akan automatically saya akan adjust supaya saya cuba dapat. Bagi contoh macam tadi lah yang researcher yang apa tu high impact publication dia kan. Saya tahu doktor ada kemahiran lah tu. Kemahiran psikologi dan komunikasi diperlukan lah dalam hal ni. Bukan jugalah at certain area, at certain condition kena guna jugalah, Betul. Kita kena rendahkan ego kita ni kita memang bodoh, kita memang tak pandai benda ni, kita memang macam Ustaz Abiliu cakap lah, sangat berpengaruh tu. Saya dengar banyak kali orang nangis ingat tu Abiliu tu. So memang rendahkan diri kita. Bila kita rendahkan hati kita, insya-Allah orang akan membantu dengan ikhlas, insya-Allah kan. Saya rasa adalah. Saya at a few times memang nampak macam tu lah. Dan yang paling menarik doktor tadi, yang menarik doktor tadi yang tak ada, saya rasa jarang dengar ialah macam mana impact doktor sempat bagi contribution dalam masyarakat kan. Ya sebenarnya kan yang itu actually menjadi saya punya bonus mark tau. Sebab bila UPM dia keiklankan Golden PhD Award ni, dia ada beberapa kriteria lah. Antara kriterianya adalah publication, at least 2 Q1 papers. Tapi saya dah settle yang tu. Lepas tu dia ada certain part lagi dari segi contribution kepada society dan sebagainya. So benda tu yang sebenarnya saya rasa bantu saya naikkan sampai markah lah. Sebab bayangkanlah satu UPM berapa orang PhD candidate kan yang nak graduate waktu tu zaman 2014. So saya kena compete bukannya Malaysian satu dengan semua PhD candidate. So pada saya bila saya dapat involve dengan masyarakat tu sebenarnya dia bantu dari segi point lah. Dapat point lebih. Dapat point lebih tu dapatlah award tu. Alhamdulillah. Terima kasih banyak doktor, sangat-sangat memberi inspirasi. Banyak juga banyak juga Ni gambar alhamdulillah. Combo 2014. Ni masuk khabar. Alhamdulillah. Slow sikit doktor, nak tengok sikit. Okey. Nampak? Okey. 2014. Masuk November 2014. GOT ke doktor? Yang ni papers lah masuk khabar putusan. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah doktor, kita pun sudah insya-Allah tak lama lagi nak solat asar dah. Betul. Saya ucap terima kasih banyak doktor atas perkongsian yang saya sangat-sangat sebagai program sulung kita lah doktor ni. First guest. Mudah-mudahan dapat impact, tarik lagi ramai viewers lah. InsyaAllah. Terima kasih banyak doktor. Kami sangat-sangat menghargai perkongsian doktor. Dan sebelum kita mengakhiri, satu yang doktor rasa paling penting dalam perjalanan PhD doktor, the most yang paling berharga yang doktor nak share. Okey, apa yang saya boleh share adalah dari segi hablum minallah dan hablum minannas.
Hablum minallah tu maksudnya tadi tu kita kena jaga ibadah kita, walaupun kadang-kadang terlewat solat dan sebagainya, kita cuba perbaiki mana yang boleh. Solat tu sangat dari segi ibadah itu penting sebab kita nak maintain kita kata hidayah, kita kena maintain apa ni Allah bagi kita redha Allah tu sangat-sangat penting. Walaupun cakap ni macam cakap imam, tapi betulnya tu adalah kita kena pastikan dari segi tu kena jaga, cuba jagalah dengan sebaik mungkin dengan hablum minannas. Kita kena jaga hubungan dengan manusia, especially ibu bapa kita. Waktu arwah mak ayah saya waktu saya PhD masih ada lagi. Alhamdulillah waktu saya graduate dia orang dua-dua alhamdulillah dapat masuk ke Dewan Konvo UPM ni, alhamdulillah. Dan dapat juga sebab saya the first saya penerima apa tu kita kata Golden Award, dan juga saya berucap wakil graduan. Alhamdulillah. Memang kenangan manis lah tu sebab mak ayah dia. Kenangan manis, dan that's why saya rasa yang paling penting untuk kita survive dalam kita kata perjalanan PhD adalah kita kena jaga hubungan manusia ni. Kita kena sentiasa update mak ayah kita, kena update mak ayah. Dan saya siap tahu tak? Saya siap buat ni tahu apa nama tu? Macam wasiat tau. Saya duduk dekat tower engineering tu level 8 tu pukul 3 pagi saya buat wasiat tu. Saya buat wasiat tau. Siap nangis kita buat wasiat tu untuk mak ayah saya ni. Sebab PhD ni kadang-kadang kita lost tau. Kita apa kita buat ni kita tak tahu tau. Kita tak tahu apa yang kita buat. Waktu tu saya apa tu keluar, saya buat macam coretan anak kepada mak ayah. Sebab benda tu sebenarnya inspirasi tau. Saya rasa sebab saya share dengan ayah saya kan. Saya share pasal saya siap benda tu, saya siap printed dekat souvenir tau bagi dia orang. Dan juga itu untuk mak ayah kita kena jaga, dan juga family. Rumah saya Fazlinda, anak-anak yang itu saya waktu PhD memang agak apa tu dari segi masa bersama keluarga tu agak kurang jugalah walaupun bercuti. Sebab kita involve dengan masyarakat sebagainya, tapi dia orang memahamilah. So saya rasa perlu kita jaga dua hubungan ni lah. Hubungan dengan Allah dengan hubungan dengan manusia, especially yang rapat dengan kita lah, keluarga kita. Sangat penting. Sangat penting. Jangan kita anggap bahawa PhD ni dunia kita dengan buku-buku dengan jurnal. Salah tu. Kita bagi kita ni insan, manusia. Kita adalah manusia. Kehidupan kita ni berlega dengan manusia yang lain. Jadi kalau kita rasa kita ni buat PhD, kita kena berlega dengan buku, dengan jurnal sahaja 24 jam, memang salah lah. Maksudnya kita adalah mesin lah, atau robot. Kita adalah manusia. Kita kena jaga that hubungan. Dan daripada situ Allah akan bantu kita lah. Wallahu a'lam lah, mudah-mudahan. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Dr. atas perkongsian. Alhamdulillah rasa sangat-sangat bermanfaat. Banyak perkara yang Dr. share sangat-sangat bermanfaat, insya-Allah. Kami daripada Significant Technologies, CTech Training dan segmen Advance Pro mengucapkan ribuan terima kasih kepada doktor. Terima kasih. Untuk sahabat-sahabat yang masih bersama kita, yang kita tahu mungkin selepas ni tak sempat bersama kita tapi sempat tengok video ni walaupun bukan dalam live tapi sempat tengok selepas ni, saya ucapkan terima kasih dan saya mengharapkan support daripada semua untuk like, komen dan share dan tag kawan-kawan postgraduate masing-masing. Jemput tag ramai-ramai. Kita harapkan sebab kita akan ada banyak lagi perkongsian-perkongsian dari minggu-minggu yang akan datang dan seterusnya, dan insya-Allah dah program hari Khamis Dr. Syahri. Hari Khamis bersama dengan Dr. Syahri Jami'in daripada juga dari UPM, juga daripada UPM, daripada Fakulti Pertanian. Dan insya-Allah pada hari Khamis pagi kita akan ada program training tulis sampai siap. Tulis sampai siap yang mana kita akan di-guide bagaimana untuk membantu dalam writing. Jadi siapa saja yang berminat boleh komen tulis sampai siap. Boleh komen tulis sampai siap, kita akan hubungi segeralah siapa-siapa yang berminat, insya-Allah. Di page ni juga ada penerangan tentang program-program kita dan jemput follow dan see first kami untuk notifikasi akan datang, insya-Allah. Terima kasih banyak doktor. InsyaAllah kita berakhir di sini. Terima kasih kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.